Prabu. Yeah, right. This is Taj Mahal. Yes. Right. This is Mr. Ahmad. Ya gelap lah. Gelap. Terang, terang. Ah, Mr. Ahmad. Bulis terblus. Yes, I'm coming. I'm coming. I'm coming. Ini Mr. Dino. Hey. Welcome to Sarawak. It's on here. Dia cari kau, tunggu pak sengkau pak tak balik. Siapa? Sana. Rahmat bin Rahmat. Mr. Yus. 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 Mahmud kan ya, Mahmud. Mana Yus gelap? Gelap. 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 Alright. Jangan tak jadi. Satu, dua. Alright. Mesti nak pakai ribbon eh? Lagi orang. This is the final boarding call for flight AK17. It's on, brother. It's on. It's on. Sampai. Welcome to Sarawak. Welcome to Sarawak.